Saya nih Ustaz Somad selalulah tonton YouTube Ustaz, tapi saya tonton Ustaz hanya 5 menit. 5 menit saja saya tonton Ustaz. Selepas itu Ustaz lah tonton saya. Kata Nabi SAW, "Ma min muslimin yusbihu," siapapun yang terjaga di waktu subuh pagi, maka Allah kirimkan 2 malaikat. Apa kata malaikat yang pertama? Allahumma a'ti munfiqan khalafa. Ya Allah, orang ini bersedekah, bagi dia ganti. Jadi subuh tadi itu Allah kirim 2 malaikat. Satu malaikat menunggu nak mendoakan kita. Bila kita bersedekah, kata malaikat, Allahumma a'ti munfiqan khalafa. Ya Allah, bagilah dia ganti. Lalu macam mana kalau orang tak bersedekah? Yang bersedekah didoakan malaikat, yang tak bersedekah tak apa-apa. Bukan begitu. Allah kirim 2 malaikat. Satu malaikat lagi juga dikirim Allah mendoakan khas untuk orang yang tak bersedekah. Apa kata malaikat satu lagi? Allahumma a'ti mumsikan talafa. Siapa yang tidak mahu bersedekah, binasakanlah dia, ya Allah. Saya bukan nak takut-takutkan jamaah. Malaikat yang tadi mengiringi kita setiap subuh, yang tidak dapat kiriman 2 malaikat yang mati sebelum subuh. Kalau dia mati pukul 3, pukul 4 sebelum subuh, tak dapat. Tapi yang hidup sampai hari ini ada 2 malaikat mengiring. Malaikat satu mendoakan saya, Allahumma a'ti munfiqan khalafa. Tapi kalau saya tak bersedekah sampai petang, satu malaikat berkata, Allahumma a'ti mumsikan talafa. Yang tak bersedekah, binasakanlah dia, ya Allah. Nah, maka kalau tidak mahu didoakan malaikat binasa, masukkanlah duit ke dalam box. Saya nak cuba Ustaz, apa betul malaikat ni makbul? Oh, malaikat doanya makbul sebab malaikat tak ada dosa. Jadi ada jamaah yang cuba-cuba nak iya ke malaikat. Betul, memang betul Ustaz. Selepas tu saya keluar dari masjid, yang pertama binasa, kasut hilang. Dekat parking, helmet hilang. Lama-lama bini hilang. Maka kalau kita mau doa yang tidak terhijab, tidak terhalang, itulah adalah doa malaikat. Itulah doa yang paling makbul. Yang berdoa malaikat, yang mengaminkan malaikat, yang menerima Allah Subhanahu wa ta'ala. Kadang doa kita belum tentu kabul, tapi doa malaikat, kalau kita ingin dapat ganti, Allahumma a'ti munfiqan khalafa. Saya berjumpa dengan seorang bisnismen batu bara di Jawa Barat, di Bogor. Dia banyak buat pondok tahfiz Quran. Saya ni Ustaz Somad buat pondok di sini, buat pondok di sini, buat pondok di sini, buat pondok tahfiz di sini. Banyak pondok tahfiz saya ni diambil orang, tanahnya diambil, lepas tu saya tak balik lagi. Lalu saya tanya, macam mana Tuan Haji boleh rasa tak ada beban fikiran buat? Lepas tu Tuan buat lagi, saya buat lagi Ustaz. Lepas tu saya buat lagi. Kenapa tak berhenti buat? Sebab makin saya buat, makin tak putus rezeki saya. Rupanya dia sudah sampai pada hakikat bahawa kalau dia buat, pasti Allah ganti. Dan Allah kalau sudah berjanji, innaka la tukhliful mi'ad, Allah itu tidak pernah ingkar pada janjinya. Dan malaikat mendoakan khalafa, khalafa pengganti, diganti dengan yang lebih baik, lebih baik. Ini mesti kita cuba. Sebab kalau tidak dicuba, orang tak tahu. Tentu kita lain padang, lain belalang, lain lubuk, lain ikannya, lain orang, lain cuba dalam hidupnya. Kadang ada orang mencuba tentang bagaimana keutamaan surah Yasin, dia cuba. Ada dia cuba tentang keutamaan solawat, tentang sodakoh, ini cubalah. Allah akan bagikan, Allah akan tunjukkan. Saya pun dah beberapa, saya cuba-cuba tentang sodakoh. Saya dulu berjanji, ya Allah, saya buat channel YouTube tahun 2019 bulan Julai. Saya buat channel YouTube Julai 2019. Sekarang 2024, sudah 5 tahun. Nanti kalau aku buat channel ini, saya buat channel ini, ya Allah,
semua duitnya akan dipakai untuk tahfiz Quran. Maka tuan puan kalau menonton Tazkirah Ustaz Somad di channel Ustadz Abdul Somad Official, jangan lupa subscribe, like, share, and comment. Itu semua duitnya untuk tahfiz Quran, untuk beli beras, untuk gaji guru, untuk air, untuk lampu, untuk semua. Tadi. Maka saya amat sangat sakit hati kalau ada orang memfitnah saya. Itu Abdul Somad beli kereta dari duit YouTube. Kau tahu dari mana? Saya dengar suaranya tuk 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 tuk. Fitnah. Jadi Allah bagi ganti lebih dari yang kita fikirkan. Banyak ganti-ganti yang dikasih Allah Subhanahu wa taala. Jadi ini saya ceritakan supaya saya bukan setakat nak bagi tazkirah ceramah. Ustaz boleh cakap macam itu sebab Ustaz bercakap saja. Pernahkah Ustaz cuba? Saya dah cuba. Bahwa sedekah itu sebenarnya bukan duit saya. Duit itu datang dari puan-tuan bila tonton YouTube. Saya nih Ustaz Somad selalulah tonton YouTube Ustaz. Tapi saya tonton Ustaz hanya 5 menit. 5 minit saja saya tonton Ustaz. Selepas itu Ustazlah tonton saya. Bila malam dia nak tidur, dia putar video Ustaz Somad. Selepas itu 5 menit dia tertidur, saya pula tonton dia. Jadi bila tuan puan tonton YouTube Ustaz Abdul Somad pukul 10-11 malam, rupa-rupanya tertidur, dan selepas itu saya terus bercakap hingga subuh, maka itu duitnya masuk ke dalam channel YouTube. Jadi kajinya dapat, pahala sodakohnya pun dapat, mengalir untuk tahfiz Quran Az-Zahra. Maka tak ada yang sia-sia. Jadi jangan anggap ini sia-sia semua, tidak. Yang kita khawatirkan itu, yang kita tonton adalah lagu macam-macam. Selepas itu kita kalau tertidur saja malam itu tak apa-apa, mati sekali. Na'udzubillah. Mati dalam keadaan su'ul khatimah. Sebab apa yang kita dengar, apa yang kita tengok, apa yang kita fikirkan, itulah yang akan datang saat kita mati menghadap Allah. Kalau mati saat mendengarkan tazkirah, insya Allah yang kita dengar ayat, yang kita dengar hadis, yang kita fahamkan adalah fatwa para ulama, dan kita selalu mengingat Allah bila dengar tazkirah. Itulah kenapa bila kita dengar tazkirah hati kita tenang. Sebab apa? Sebab kita tak ada pikirkan yang lain. Orang kalau dia sedang dengar tazkirah, dia tidak ada memikirkan yang lain. Yang dia fokus pada apa yang disampaikan Ustaz. Itulah kenapa hati orang mendengar tazkirah itu tenang. Bahkan saking tenangnya sampai tertidur. Saya belum pernah lagi marah kepada jamaah yang tertidur waktu tazkirah, belum pernah. Sebab apa? Sebab banyak jamaah yang kena penyakit insomnia, tak boleh tidur sampai pukul 2 malam tak tidur. Tapi bila dengar tazkirah, baru tengok muka saya dah muak. Ustaz Abdul Somad, saya ni businessman, banyak masalah. Kata saya, awak belum bercakap pun saya dah tahu. Dari mana saya tahu? Nampak muka awak bermasalah. Saya dah tak tidur 3 hari 3 malam Ustaz. Bila saya pergi pada doktor bagi ubat. Saya makan, saya tertidur. Lepas tu saya terjaga, masalah pun datang. Saya makan lagi, saya tertidur. Kalaulah hidup ini cuma untuk tidur, elok tak usah hidup, mati lekas. Lalu bagaimana cara menghilangkannya? Menghilangkannya dengan tazkirah. Dengan tazkirah, masalah yang lain hilang. Kita sedangkan fokus mendengar apa yang kita dengarkan. Jadi kalau tuan-puan dengar tazkirah, walaupun tidak online, tidak offline macam ni, hanya online, maka pahalanya sama dan dapat balasan di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Beberapa channel itu pula tidak hanya setakat mendengar tazkirah, tapi mendapatkan juga ada nilai sedekah di dalamnya. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam sebagai doa malaikat, Allahumma a'ti munfiqan khalafa.